kemenangan Malaysia dan seterusnya layak ke Piala Asia telah mencuri perhatian pemain sensasi St. Louis City, Wan Kuzain Wan Ahmad Kamal dengan melontarkan ucapan tahniah menerusi laman Twitter miliknya kepada Persatuan Bola Sepak Malaysia FAM. Walaupun masih belum mendapat peluang untuk menyarung jersi Malaysia, Wan Kuzain tetap memberi semangat kepada skuad Harimau Malaya kerana beliau pernah menjalani latihan bersama skuad kebangsaan sebelum ini. Idmat pemain muda Malaysia Amerika, Wan Kuzain, yang kini ditagih pasukan ketika banyak membantu memburu kemenangan buat St. Louis City dan kemampuan yang dimiliki juga memastikan beliau menjadi watak penting dalam pasukan. Kini pasukan yang diwakili Kuzain itu sedang berada dalam kedudukan kelima saingan Liga selepas 10 perlawanan. Sebagai rekod, Wan Kuzain pernah dipanggil menyertai skuad kebangsaan bawah 22 tahun pada 2019 bagi menghadapi Sukan SEA.